Presiden UMNO Zahid Hamidi berkata, tindakan terhadap Adun Rembia, Datuk Muhammad Jailani Khamis yang sah menyertai PAS akan diserahkan sepenuhnya kepada Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Abrauf Yusoh. Memetik berita harian, beliau berkata tindakan itu juga akan dibawa kepada Majlis Tertinggi UMNO. Saya sudah mengadakan perbincangan dengan Ketua Menteri Melaka dan saya serahkan sepenuhnya kepada beliau selaku Pengerusi Barisan Nasional Melaka dan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka untuk mengambil tindakan. Tindakan itu juga beliau akan bawa kepada Majlis Tertinggi UMNO, katanya selepas merasmikan Majlis Pelepasan Peserta Program-Program Inisiatif Malaysia China Institute hari ini. Terdahulu, Setiausaha Agong PAS, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan mengumumkan kemasukan Muhammad Jailani ke parti PAS berkuat kuasa Jun tahun lalu. Taqiyuddin dilaporkan berkata, keputusan itu dibuat selepas menerima permohonan Muhammad Jailani pada 10 Jun 2023.